Tanam melur tanam selasih, puas sudah ku tabur kasih ala dondang sayang. Kenapa adik peduli tak ambil peduli? Assalamualaikum semua, kembali lagi dalam Jalesha Channel. So dalam Jalesha Channel sebelum ni kita ada segmen belajar bahasa dalam bahasa Melaka. So hari ni kita ada belajar bahasa untuk bahasa Melaka part 2. So sebelum ni kita dah belajar 15 patah perkataan bahasa Melaka. So hari ni kita akan sambung lagi. Kita akan belajar lebih kurang 10 atau 15 perkataan bahasa Melaka. Jom tengok. Okay semua, so untuk part 2 belajar bahasa Melaka, kita bersama lagi dengan Nizam. Okay Nizam, so hari ni kita akan belajar bahasa Melaka. Perkataan pertama Nizam, untuk part 2. Perkataan pertama, amik. Amik. Amik, amik. Macam bahasa Sarawak je, amik, amik. Dia amik. Amik tu macam ambil, dia untuk laju. Laju kan, ambil tu amik. Ambil. Amik. Amik. Oh, ambil. Ambil, amik benda tu. Amik, amik je. Oh, okay, okay, amik eh. Okay, nombor 2. Mengulau. Ulau. Mengulau. Ulau apa? Mengulau maksudnya kau curi tulang. Mengulau. Oh, mengulau. Oh, patutlah banyak orang yang panggil mengulau, mengulau. Tapi mengulau kan. Ni dia ada juga. Mengulau. Mengulau. Oh, mengulau. Mengulau maksudnya curi tulang. Curi tulang. Oh, okey, okey. Nombor 3. Ajuk. Ajuk ni bukan ajuk tak ajuk. Ajuk maksudnya macam ajuk tak ajuk. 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 Kiranya dia mengutuk orang tu ajuk. Ni mengajuk. Mengajuk. Ha. Oh, okey. Mengajuk. Oh, maksud biasa kalau baca kek lah masih guna juga mengajuk ni. Ha, kau jangan nak ajuk aku kan? Ha, okey, okey. Masa budak-budak lah, masa sekolah tu, kau tengah mengajuk, mengajuk. Okey, next. Next. Amanda. Apa benda? Ya, betul. Sama macam bahasa Faham lah. Hari tu aku belajar dengan Amirul. Bahasa Faham, apa benda? Benda. Ah, benda. Sama ke lah? Ya. Sama benda maksudnya apa benda lah? Apa benda. Cuma ejaan dia lah, biasanya. Ah, ejaan dia lain lah. Lain lah. Mm-hmm. Okey, next. Belendir. Apa yang belendir? Apa macam perkataan teruk kan, belendir. Belendir. Belendir maksudnya? Belendir maksudnya dating. Oh, dating? Ya. Yeah. Oh, belendir maksud dating. Kenapa belendir? Okey, yang tu aku pun tak pasti kenapa. So, biasa kalau orang tu kalau tengok pergi dating, nak pergi belendir dulu lah. Belendir lah. Okey, belendir lah tu. Maksudnya okay, pergi dating lah tu. Oh, okey. Menarik. Belendir eh. Boleh guna sekejap lagi ni. Okay, next. Bongkau. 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 Bongkau maksudnya apa? Bongkau. Bongkau. Bongkau lah. Bongkau tak. Maksudnya bangun. Oh, bangun. Hmm. Bukan bongkau selongkau kan? Tak. Dia bangun maksudnya. Oh, bangun. Maksudnya kalau nak buat ayat, nak ayat, buat ayat untuk bongkau ni? Bongkau ni maksudnya? Kalau nak buat ayat untuk bongkau lah biasanya. Maksudnya, kita boleh guna untuk bongkau ni macam bangun kiranya macam bongkau pagi, bangun pagi. Oh, bongkau pagi lah macam tu. Okay, okay. Okay, menarik. Next. Next, bergaul. Bergaul ke apa? Bergaul. Oh, bergaul. Bergaul. Bergaul ni apa eh? Bergaul. Tak pernah aku dengar, jujur aku tak dengar. Bergaul ni macam heboh. Bergaul ni. Heboh lah ni macam tu. Oh, bergaul. Heboh. Maksudnya kalau nak cakap orang tu eh, kau ni bergaul lah. Kau ni bising lah macam tu maksudnya. Heboh lah. Heboh lah ni. Oh, okay. Okay, okay. Next. Next, tawau. Dekat Sabah ni tawau. Awau pada kau. Minta kau ada jual ini anak kau. Ini cakap tu tawau yang nombor tempat ni saya kan kalau macam bukan. Sebelum ni kan kita ada belajar mana yang daripada perkataan Melaka kebanyakan ada dia bertukar kepada you. So dia tawau. Oh tawau, mati-mati dengan sawau. Tawau.
Maksudnya kan bila Melaka kan ada yang R tu dah tukar kepada U. So tawa tu jadi tawau. Oh tawa. Maksudnya kalau kalau tawa ni macam tu makanan tawa, kalau bahasa Melaka panggil tawau tu makanan. Oh okey okey okey. Menarik. Next. Next begau. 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 Begau ni ada sama dengan bega. Bega, dia bega, lebih kurang macam bega. Sebab bahasa sebelum ni aku belajar bahasa Negeri Sembilan dengan Aris, dia kata bega ni degil. Betul? Perkataan yang sama je. Cuma yang bega tu ada R betul kat belakang. Ah, bega lah. Yang ni kan bila Melaka, R dah akan tukar kepada U. Okay. Bega tu. Maksudnya degil. Benda yang perkataan yang sama. Oh, so bahasa Melaka, R tukar U. Ya, yeah, okay. Bega. So bega, kalau bahasa Negeri Sembilan, bega ada degil. Tapi kalau bahasa Melaka, bega. Bega, okay. Okay, next. Next, aku rasa perkataan ni pun dah ramai kau mungkin boleh tahu. Perkataan dia dak. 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 Apa itik apa dak? Dak bukan bukan dak itik. Maksudnya dak. Kau kira macam okey, budak, budak. Okey, dia kan Melaka ambil yang ujung-ujung dak. Oh, dak. Dak. Yalah dak ni kalau kita sebut dak macam tu kalau orang fikir dak adalah itik. Ha, dak. Betul. Tapi dak ni untuk bahasa Melaka macam dak Jalil ni. Macam ni budak Jalil macam tu. So dak untuk bahasa Melaka ni adalah untuk budak. Budak. Oh biasa dia pendek ambil belakang ni dak. Ha. Oh. Okey. Contohnya dak Jalil ni tadi. Okey, menarik, menarik. Okey, next. Next Sabau. Sabah pula lagi. Sabau. Tadi Tawau. Tadi Tawau, ni Sabau. Kan saya kali. Oh, okey, Sabah. Betul. Sabau. Okay. Sabau le macam tu maksudnya. Sabau le. Okey, Melaka dah. Okey, next. Piyuk. Yang ni juga tak tahu. Piyuk kalau macam Negeri Sembilan tu dia bagi tahu pasal piyun. Piyun. Tu piyun runner lah. Mm-hmm. Ini piyuk, piyuk ni apa? Piyuk ni periuk, periuk. Ya Allah. Periuk. So dia panggil piyuk lah. Piyuk. So memang bahasa Melaka dia suka short form, short form. Pendek-pendek kan? Kalau benda yang pendek, dia pendek. Periuk akan tukar jadi piuk. Piuk. Benda. Ha. Lepas tu piuk. Apa tadi ni? Dak. Oh, okay, okay, okay. Next. Next. Cekadak. Cekadak. Macam mana dengar cekadak? Cekadak. Ada lagu dia mengkadak, mengkaduk. Bukan. Yeah. Oh, bukan. Bukan. Bukan, bukan lagu tu. So, cekadak. Cekadak apa? Banyak ni macam banyak songeng lah. Banyak cekadak lah. Ya Allah. Cekadak ni banyak songeng. Yeah. Mati-mati aku ingat cekodok ni. Bukan eh? Bukan. Bukan, bukan. So cekadak maksudnya banyak songeng. Mm-hmm. Cekadak banyak songeng. Cekadak apa ni? Contoh-contoh. Okay, next. Next. Le. Rakam le. Macam tadi aku ada, ada kalau kau perasan aku ada sebut le kat belakang. Le maksudnya? Le tu macam maksudnya macam lah. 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 Oh, L-A-H tu lah. Ya, yeah, betul. So bahasa Melaka le. L-L? L-E-R. Le. Macam, L-E-R? Ya, yeah, betul. Kenapa tak tukar U ni belakang? Kau Melaka suka tukar U belakang? Ya, tu aku pun tak pasti. So, perkataan dia le. Macam Sabau le. Okay. Oh, le lah. Sabau lah. Hmm. Jadi Sabau le. Sabau le. Bukan Sabau lau lah. Faham kan, Melaka? Okay. Sebab memang jadi le lah. Bukan jadi... Oh, okay, okay. Faham, faham. Okay, next. Next, Kuau. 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 Apa benda Kuau ni? Apa yang U tu tukar kepada R? Kalau kau boleh agak kuar, kuar dan dekat tu kuar, kuar, kuar tu apa yang dekat-dekat dengan kuar, kuau, kuar, kuau, kuar. Jujur aku tak dapat. Keluar, keluar, keluar. Keluar. Kan, Melaka kan macam aku cakap tadi dia suka pendek-pendek kan ayat kan. Keluar, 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 keluar. Okey, menarik. So kalau bahasa Melaka keluar dia panggil kuau. Kuau. Okey. Okay. A few moments later. Okay semua, so kita dah belajar lebih kurang 15 perkataan bahasa Melaka untuk part 2 ni. Okay, terima kasih Nizam dah sama dengan aku. Okay, siapa yang masih belum subscribe, tolong subscribe channel ni. Tolong like, komen dengan share video ni. Kalau nak dapat update untuk video terbaru kami nanti, tolong klik button loceng dekat bawah. Okay, jumpa lagi semua. Assalamualaikum. Terima kasih Nizam. Alright, ciao. Peace.